Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ba'd. Pertama kita bersyukur kepada Allah Azza wa Jalla kerana pada malam yang kedua kita dapat meneruskan qiyam Ramadhan yang dihormati, yang berbahagia, Sahibus samahah Profesor Datuk Doktor Muhammad Asri Zainul Abidin, Mufti Perlis, Imam-imam, seterusnya jamaah, Rahmati oleh Allah Azza wa Jal. Uh, kita tazkirah sikit lah sebelum kita terawih. Uh, saya ingat Datuk Mufti tak ada malam ni. Saya, dalam jadual dia pergi Sabah. Tapi beliau hadir pada malam ni dia jadi rasa lain sikit lah. Kata Sufyan Al-Thawri Nuhina kalam inda akabirina Kami dilarang bercakap ketika orang-orang besar ilmuwan-ilmuwan besar inda akabirina di sisi kami patutnya kita mendengar bukan kita yang menyampaikan tetapi kita yang mengambil manfaat daripada tokoh-tokoh ilmuwan ini cuma sebelum saya nak pergi kerana kita rehat sekejap sebelum kita nak pergi kepada uh, tadabur ayat yang saya diminta untuk bercakap Uh, tadi Samahatul Mufti ada menyebut tentang Makanan tak cukup uh, Untuk berbuka puasa Alhamdulillah Kita diperlis Dalam empat tahun, tiga empat tahun kebelakangan ini Merasakan suatu perubahan yang begitu besar Di dalam negeri ini kita pergi ke mana-mana masjid di seluruh Perlis. Jamaahnya begitu ramai dan begitu makmur masjid-masjidnya. Apa sahaja program yang dianjurkan mendapat sambutan yang begitu hebat. Saya nak kongsi ini kerana kita melihat momentum itu begitu dahsyat Bukan sahaja Masjid Alwi tak cukup iftar buka puasa tadi. Saya daripada Kuib singgah di Guring, Masjid Guring. Ramai juga. Dia ada sedia meja sampai-sampai dengan keluarga, meja semua penuh. Dia kata dia tak apa, dia kata ustaz turun, dia nak idang asing. Sat lagi hebat pula kan. Saya tak boleh saya buka lah kereta. Ramai. Kan? Lalu nak balik daripada apa tengok masjid tepi jalan masjid repuh ramai penuh macam kedai makan buat free tu makan percuma ramai dan saya dimaklumkan tak cukup juga makan sampai tu imam pun tak makan sebahagian masjid-masjid ni tu imam pun tak makan oh punya bagus tu itu imam palih ni Kan dia pergi tengok semua anak jemaah makan baru dia makan. Kalau dia tak makan, kira dia bagi salam tu lah. Tapi alhamdulillah perlis kita kita menyaksikan perubahan itu. Ramai sahabat-sahabat yang mari ke Perlis dia singgah salat, dia tulis di Facebook, bukan seorang dua ramai. Dia kata kalau dia ada rezeki dia nak mari duduk negeri ni. Dan ada yang telah jual rumah di luar, bari beli tanah. Dah beli, dah buat rumah, dah duduk di perlis. Kan? Ada yang saya difahamkan bukan saja tahun ni, dah 2-3 tahun. Ada yang sewa hotel dan sewa rumah sebulan. Semata-mata nak mari Ramadan di perlis. Ni tuan-tuan boleh tengok kadang-kadang ada tuan-tuan semayang beralih belah kiri belah kanan tengok-tengok tak pernah nampak dia bukan orang baru dia bukan orang bukan orang sini tu dia orang luar kena tanya dia duduk dia mungkin sewa hotel mana dia nak main ada yang pukul 3 pagi tu majoriti dulu pukul 3 pagi tak tak apa mai semata-mata alhamdulillah demikianlah Allah taala makmurkan negeri ini dengan ibadah dengan amal salih kita mendoakan kebaikan kepada kepimpinan agama, kepimpinan negeri dan seluruh rakyat Perlis. Hadirin mukminin, tuan, tuan muslimin dan muslimat. Dan satu lagi juga saya nak tengok per Perlis punya perubahan ni, saya nak kongsi sebelum saya lupa. Dulu kita ada apa? ketakutan. Malam pertama, malam kedua ramai, lepas tu malam hujung-hujung tak ramai. Tapi itu tidak berlaku di Perlis. Kalau kita saksikan sampai ke malam dan tuan-tuan akan mari tengok nanti 10 akhir di Masjid Alwi ni tuan-tuan mari tengok 10 akhir. Sahur dia macam orang buka puasa ramai. Sampai sahur tak cukup makan. Punya ramai orang main semayang. Bukan orang main makan, orang main semayang. Itu benda yang menggembirakan kita. Dan tuan-tuan pun tak ada masalah, tak cukup makan kan. Pasal ini ujian, sabar. Dan kita main bukan nak makan sangat kan. Jadi bila tuan-tuan cedok lauk tu, kadang-kadang lauk tu cukup tapi dia cedok tu macam tak puasa kan. Kalau orang puasa tak cedok macam tu. Ya, <tid> mudah-mudahan Allah Taala rahmat itu. Baik, hadirin mukminin. Ayat ni yang saya nak sebut, saya nak sebut ringkas sementara kita nak witir. Ialah ayat 186 daripada suratul Baqarah. Menariknya ayat ini kalau kita baca di awal permulaan ayat 183 dia sangat signifikan dengan apa yang sedang kita lalui iaitu Ramadan. Pada ayat 183, 184, 185, dan 187, Tuhan sedang bercakap tentang Ramadhan ayat 183 Allah menyatakan ya ayuhan allazina amanu kutiba alaikumus siyama diwajibkan kepada kamu berpuasa 184 isu puasa 185 isu puasa 186 dia keluar tajuk sikit balik pada 187 Tuhan balik kepada puasa uhillalakum lailatas siyama 187 di kalangan para ulama mereka bincang kenapa pada cerita puasa tiba-tiba ada diselitkan tentang satu ayat yang tidak berhubung dengan puasa Siapa yang sakit musafir boleh ganti pada hari yang lain siapa yang nampak anak bulan semuanya tajuk berhubung dengan puasa tapi pada ayat 186 yang akan kita tadabbur secara ringkas dia bercerita tentang satu topik yang lain daripada puasa iaitu topik doa 183 puasa 84 puasa 85 puasa 86 doa 87 balik puasa di kalangan para ulama apabila mereka menghuraikan di sinilah kaitan besar di antara puasa dengan doa. Saya akan sebut tiga poin secara ringkas. Maka sebab itu Allah Subhanahu Wa Taala apabila dia menyebut tentang puasa, bercerita tentang puasa, kemudian dia bercakap tentang doa seolah-olah mengingatkan kita ini ialah bulan di mana dia menerima doa para hambanya. Kaitan di antara puasa dengan doa itu begitu kuat. Sehingga kita menyaksikan banyak hadis. Saya tak akan baca lah hadis-hadis itu untuk nak meringkaskan tadabur kita. Begitu banyak hadis-hadis Nabi yang menyebut tentang doa yang mustajab. Doa yang makbul bagi orang yang berpuasa. Tiga doa yang Tuhan tidak ditolak antaranya doa orang yang berpuasa. Selagi mana seseorang itu berpuasa, Tuhan menerima doanya sehinggalah dia berbuka. Waktu yang paling mustajab, ketika dia nak berbuka puasa sahur dan sebagainya semua tajuk itu ialah tajuk kempen supaya kita berdoa sangat malang dan duka cita bagi kita orang Islam mukmin apabila kita masuk ke dalam bulan yang Tuhan membuka pintu-pintu langitnya kita tidak berdoa Walaupun mungkin kita tidaklah semeriah dalam tafsiran orang Melayu. Mungkin kita tak wahabi bina wa syafi'ina wa maulana. Mungkin kita tidak ada doa-doa khas. Tetapi setiap insan itu, apabila dia melangkah masuk ke dalam Ramadan, dia mengetahui ini ialah bulan yang Tuhan nakkan supaya dia doa dan dalam ayat ini kalau kita tengok kepada susunannya sangat menarik Wa idza sa'alaka 'ibadi apabila hamba-ku bertanya tentang tentangku wahai Muhammad apabila hamba-ku bertanya kepada engkau tentang aku fa inni qarib maka katakanlah maka sesungguhnya aku dekat fa inni qarib tuan-tuan kalau kita baca di dalam ayat-ayat Al-Quran apabila Allah menyebut tentang mereka bertanya dia akan ada qul Kalau kita perhati tengok ayat-ayat yasalunaka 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 mereka bertanya kepada engkau wahai Muhammad yasalunaka anil khamr yasalunaka anil ahla yasalunaka anil mahib. Semua mereka bertanya kepada engkau wahai Muhammad tentang arak, mereka bertanya kepada engkau wahai Muhammad tentang anak bulan, mereka bertanya kepada engkau wahai Muhammad tentang haid. Semua pertanyaan itu Tuhan akan sebut qul. Katakanlah. Jawablah. Qul, apa dia? Yasalunaka 'anil mahid. Qul huwa adza. Katakanlah dia kotor. Maksudnya ada qul, jawab. Mereka tanya Allah kata jawab. Tapi apabila Tuhan sebut tentang wa'idha sa'alaka ibadi. Mereka bertanya engkau wahai Muhammad tentang aku. Quran tak kata kul. Quran tak kata kul. Tuhuih Allah jawab. Fa'inni qarib. Maka aku dekat dengan kamu. Dan Allah kata uji muda'wat tadai idza da'an. Apa sahaja yang kamu minta aku akan perkenankan. Doa. Sebab itu saya nak ulas tak panjang tapi saya minta tuan-tuan boleh tengok dalam pro media tajdid kalau tak silap saya dalam suara sunnah saya tak pasti. Ada rakaman Datuk Mufti buat beberapa siri tentang doa. Ambil dengar tentang rintihan. Saya tahu ramai daripada kita yang ada dalam masjid ini datang daripada pelbagai latar belakang. Ada orang meniaga, ada orang makan gaji, ada orang politik, ada orang biasa, ada orang agama, ada rakyat marhain. Dan kita punya masalah masing-masing. Tetapi Allah dia tidak pernah melihat siapa dan setiap daripada kita memang memerlukan doa kerana kita tahu hebat bagaimanapun kemampuan dan kebolehan kita ada kadar yang kita terbatas untuk melakukannya ada sesuatu perkara di luar daripada kemampuan kita dan ada benda yang tak mungkin kita boleh lakukan melainkan dengan pertolongan Tuhan sebab itu lepas daripada subuh Nabi ajar kita baca Ya Hayu Ya Qayyum. Nabi ajar. Sebab itu kalau kita berpada dengan apa yang diajar oleh Nabi, lirik susunan doa yang Nabi ajar itu mencengkam jiwa, meruntun perasaan. Ya Hayu Ya Qayyum. Bi rahmatika astaghis. Aslih li sya'ni kullahu wala takilni ila nafsi tarfata'an. Aku meminta dengan rahmat dan kasihmu. Perbaikilah segala urusan kehidupan aku. Aslih li sya'ni. Apa sahaja urusan keluarga kita, urusan pekerjaan kita, urusan kehidupan kita. Ramailah duk hantar mesej, whatsapp yang orang duk kata kat kita kan. Baik hantar. Ada pertama saya ucap terima kasih lah pada sahabat-sahabat yang hantar gambar kita orang buat apa yang orang kata kat kita for semua. Tapi kekuatan manusia apabila dia berhubung dengan Tuhan. Sebab tu isteri kadang-kadang dia duk baca komen saya tak baca. Dia duk habaq letter ni dia pun duk kata ni. Saya bak dah tak duk baca. Kalau baca pening. <laughs> Jadi pondok komen, pondok kata Kadang-kadang mereka -kadang kata ni bagus juga. Pasal apa? Memeriahkan engagement siaran tu. <tid> Tapi kita ada Tuhan. Tempat kita mengadu. Dan kita tengok hari ini sebahagian orang. Alhamdulillah. Di atas ni'mat sunnah. Tuan-tuan syukurlah. Kalau tuan-tuan berada di atas jalan sunnah. Kerana sunnah mengajar kita. Bila kita ada masalah, bila kita ada problem, langsung kita minta kepada Tuhan. Tidak ada wasitah perantaraan kita dengan Tuhan. Kita tak pergi cari kamak ni. Kita tak pergi cari. Tuhan kata, Fa ini karib, aku dekat. Minta terus dengan aku. Uji budak wa Pasal tu orang sunnah orang yang faham manhaj dia betul dia tidak memerlukan perantaraan untuk dia berhubung dengan Tuhan agama-agama lain tuan-tuan dia tak boleh cakap terus dengan Tuhan dia tak boleh pi habaq terus kat Tuhan dia kena melalui orang yang berada di antara dia dengan Tuhan perantaraan dia tok ca ka tok sami ka tok apa ka you tak layak nak cakap dengan Tuhan you habaq Tuhan tak dengar nampak sebab itu agama-agama atau ajaran-ajaran yang lain dia meletakkan dia perantara dia menjadi hubungan untuk menghubungkan awak dengan Tuhan, awak memerlukan saya. Maka sebab itu kita melihat sebahagian orang nak doa kena habis beratus-ratus ringgit panggil ustaz mah. Panggil, bukan saya pun dipanggil. Saya juga dipanggil, mah dan tuan-tuan, bayar untuk doa ni saya nak abang tu terang kat tuan-tuan. Bayar untuk doa lebih mahal daripada bayar untuk ceramah. Kadang-kadang kita pergi doa. Lima ratus dapat satu doa. Dia kata tolong doa sahab. Untuk saya. Bayar lima 600. Enam Kita kata, eh, ceramah mendapat dua ratus. Doa mahal. Kenapa dia tak minta sendiri? Pasal apa dia tak minta sendiri? Kerana dia rasa dia tak boleh sampai kepada Tuhan. Kerana dia rasa doa dia Tuhan tak dengar. Kerana dia rasa doa, doa dia tak mustajab. Dia memerlukan orang lain untuk menyampaikan doa dia. Sedangkan dalam ayat ni Tuhan kata, Fa ini karib. Aku dekat dengan kamu. Kita salat banyak tuan-tuan. Qiyamulay, terawih apa semua. Nabi kata tempat yang paling dekat dengan hamba. Di antara hamba dengan Tuhan. Sujud. Banyakkan doa ketika sujud. Tapi kadang-kadang saya nak sebut. Manusia ni walaupun dia duduk di Mekah. Saya bawa balik di Mekah. Ramai orang dia nak teringin nak pergi Mekah. Dia kata kalau boleh pi depan Kaabah lah. Ish kalau boleh doa depan Kaabah lah. Kalau boleh doa depan Multazam lah. Kalau boleh doa lah. Ish. Tapi saya nak abadkan tuan-tuan. Bukan semua lah. Manusia ni. Bila dia tak dapat benda tu, dia rasa macam dia akan buat bersungguh-sungguh. Tapi bila dia pergi depan tu, dua tiga hari depan tu, manusia macam ni lah. First dia pergi Mekah, dia duduk depan Kaabah, dia doa betul-betul. Oh, -betul. Lepas tu dua tiga hari dia duduk tengok Kaabah, dia rasa macam mana? Dia pergi berdoa di Nuh. Safwa tahu tempat jual bin Daud tu yang di Malaysia duk habaq nak pi Kaabah duk pi Kaabah pi hari pertama Kaabah hari kedua Kaabah hari ketiga balik pada mana dia tak balik benduk cari beg tak jumpa depa pesan minyak wangi apa tu ui daripada Malaysia macam nak duduk tak mau balik eh, depan Kaabah tuan-tuan kita tak nafikan soal masa begitu mustajab satu orang boleh mangkit berapa ramai orang boleh mangkit pukul 3 pagi tapi dia tak doa kita tak nafikan tempat memainkan peranan penting. Tuhan kata tempat-tempat tertentu mustajab. Waktu-waktu tertentu mustajab. Tapi kunci kepada mustajab itu. Hati yang tulus kepada Tuhan. Dan barangkali tuan-tuan yang duduk di Masjid Alwi yang tak ada hak, tak ada peluang nak pergi ke Mekah bulan puasa. Tak ada ruang nak pergi ke Mekah, tak ada duit dan sebagainya. Tapi tuan-tuan doa dengan hati yang khusyuk. Hati yang Penuh khudur, penuh pengharapan, penuh rintihan. Lebih Tuhan terima daripada orang yang duduk di depan Kaabah, tempat yang mustajab, tetapi hati dia tak khusyuk. Pasal itu diperlis. Bukan kita tak doa. Tentu ramai ramai kan? Bukan kita tak doa. Tentu doa. Masing-masing doa. Kita kata perlih tak bukan perlih tak doa oh, tuan-tuan pergi ke Mekah tempat yang paling mustajab imam yang paling hebat dalam dunia ni pun masing-masing doa. Tuan-tuan ada hajat, saya ada hajat, masing-masing ada hajat dan kita tuan-tuan tidak ada tempat yang paling dekat kita dengan Tuhan melainkan salat. Situ Quran kata wastainu bisabri wassalah. Pasal itu kita dia kata saya doa Tuhan dengar. Sehingga sebahagian orang mungkin dia rasa dia berdosa, dia rasa Tuhan dengar, ah doa dia. mustahil ada? doa dia. Hatta orang kafir pun Quran cerita, orang kafir apabila mereka ter apa? di badai ombak. Dalam Quran sebut, mereka ber, di, ber, berlayar di badai ombak. Kemudian mereka ikhlas berdoa. Quran sebut Allah selamatkan mereka. Allah selamatkan mereka sampai di tepi pantai. Selepas itu apa yang berlaku? Mereka mengkufuri Allah. Apa poin dia? Orang kafir yang ikhlas di dalam doa pun Tuhan makbulkan. Minta. Tak tuan-tuan masa duduk tunggu nak buka puasa. Doa. Tak mestinya angkat tangan. Tak mestinya bahasa Arab. Dan kita kempen. Saya tuan-tuan faham. Doa apa? Dan doa tak perlu kuat. Kita tengok dalam ayat ni. Ulama-ulama sebut ayat ini menunjukkan Tuhan itu nak bagi tahu dia dekat. Artinya dia mendengar permintaan kita. Sebab itu kita tak doa menjerit-jerit. Kita tak doa dengan macam kita tengok majlis-majlis kadang-kadang doa dia panggil zikir munajat. Munajat ini artinya dia berbicara dengan Tuhan. Tapi kita tengok dia buat dengan majlis, dengan hingar, dengan muzik. Sedangkan Nabi SAW ada sahabat yang naik dalam tempat yang tinggi. Dia menjerit. Nabi kata kamu bukan seru kepada Tuhan yang pekak, kepada Tuhan yang ghaib. Sebut pelan. Quran suruh sebut doa, tuan-tuan doa mustajab. Maka hadirin mukminin. Kesimpulan yang kita boleh buat pada ayat ni, kita berada dalam bulan Ramadan, bulan yang Tuhan sangat mustajabkan doa. Minta. Kita diperlih ni alhamdulillah telah ditunjukkan kuasa doa. Mustajab doa. Syukur Alhamdulillah. Kita sebut, kita sebut ni bukan kerana kita nak reak, bukan kita nak takabur. Tapi kita telah menyaksikan bagaimana Tuhan menjawab doa kita. Hari Jumaat yang lepas. Jumaat minggu ni, Jumaat satu lagi. Seluruh mimbar negeri pelih. Tuan-tuan duduk di pelih, pergi Jumaat. Tuan-tuan menyaksikan. Sebahagian orang dia rasa aku doa tapi Tuhan tak makbul, dia tak rasa tahu doa dia tu dijawab. Tapi hari tu Jumaat, Perlis doa istisqa di dalam ketubah Jumaat. Pada hari yang sama di sebahagian tempat di Perlis turun hujan. Di mimbar-mimbar sebut ya Allah berikan hujan, hujan yang bermanfaat kepada negeri ini, jangan ditimpakan hujan yang buruk, hujan pada hari yang sama. Sekali lagi kita buat pada hari Jumaat baru ni. Apa yang berlaku pada hari Sabtu? Hari Jumaat kita doa apa yang berlaku di Perlis hari Sabtu? Ha? Satu negeri hujan. Doa. Sebahagian orang kadang-kadang dia tak yakin dengan Tuhan. Dia dia mungkin dalam masalah ada kerja dia kata doa. Dia tak benda ni kalau doa pun tak apa nak berjalan, kena ada orang tolong kira juga. Kena ada kabel juga nak kena bagi boleh ni. Tapi kalau tu dia. Sehingga kebergantungan dia kepada manusia lebih besar daripada kebergantungan dia kepada Tuhan. Dia kata entah doa lah Syekh. Dia kata benda ni tak boleh. Benda ni kalau orang tak kira. Benda ni kalau kita tak kenal orang dalam. Maka tak boleh dapat. Doa pun tak boleh. Boleh lah doa tu. Tapi doa-doa lah. Tapi yang ni kena cari orang dalam. Sebagian orang. Sebab tu Nabi kata Tuhan tak terima doa daripada hati yang ghafil. Lalah. Hati yang main-main. Sebab tu kadang-kadang kita tengok doa, vele doa. Nak doa berpuluh ribu habis. Nak doa beratus-ratus ribu habis. Panggil ada saya... Saya dapat maklumat import daripada Indonesia. Bawa dengan private jet. Main nak tolong doa. Sedangkan Tuhan kata, ini qarib. Tak ada masalah yang Tuhan tak boleh selesaikan. Tak ada musibah yang Tuhan tak boleh angkat. Dan tak ada bala yang Tuhan tak boleh selesaikan. Yakin. Sebab itu kita bila tengok orang ajak minta dekat Nabi, minta dekat keramat, minta dekat kubur, dia sangat bertentangan dengan fitrah akidah muslim. Doa tuan, -tuan kita mangkit bagi kita tangan kita dengan Tuhan ya, ya Allah bagi zuriat ah, elok bagi anak elok bagi keluarga elok rezeki halal bagi masalah hilang bagi sihat sebut sebut dalam telefon banyak orang luah perasaan dia luah masalah dia dia luah masalah dia dia cerita masalah saya boleh dengar tapi dia tak cerita kat Tuhan tuan-tuan akan tengok satu keajaiban bila kita doa benda yang kita kadang-kadang tak sangka kita rasa kita rasa Tuhan tak bagi. Yelah kita doa. Dah. Dan mudah-mudahan kita ambil kesempatan dalam bulan Ramadan tuntutan doa. Saya doa dan kita dengan Tuhan. Orang kalau kita pergi minta kerak-kerak dia naik meluat. Hari-hari engkau -hari punya muka, hari-hari engkau -hari punya muka. Kan? Manusia ni kalau kita minta dengan dia kerak-kerak. Tuan-tuan duduk pergi minta bantuan. Satu tak ada maruah lah. Satu agama tak benar kan. Satu lagi dia jadi orang yang nak minta kerak ni dia jadi meluat. Dia jadi cemui. Betul tak? Kalau kita pergi minta kerak-kerak ke orang, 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 orang meluat lah. Orang cemui. Sekali dua orang tolong lah. Tapi kalau kerak-kerak sangat muka ni saya orang tak buka pintu lah. Tapi Tuhan dia tak sama dengan makhluk. Dia suka kita minta kerak. Tuhan ni dia suka tuan-tuan doa kerap. Dia suka tuan-tuan minta kerap. Dia marah kalau tuan-tuan tak minta. Dia marah. Tuhan suka. Dia kata aku minggu lepas aku doa dah dua tiga doa. Tak apa minta lagi. Tuhan suka. Doa tuan. Mudah mudah-mudahan Allah Ta'ala rahmat kita insyaAllah. Kita witin dan mudah-mudahan Allah Ta'ala kurniakan istiqamah pada saya dan istiqamah pada tuan-tuan untuk kita buat ibadah sampai ke akhir Ramadan. Sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa